Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat semua? Aku harap sahabat semua sehat selalu, dimurahkan rezeki, bahagia selalu ya. Amin ya rabbal alamin. Hari ini opa nak masak ikan masak halia ya. Sama je caranya dengan ikan steam halia, tapi cuma opa tak kukus ikan tu. Halia tu kena lebih ya. Sebab nama punnya masak halia kan. Jadi halia kena lebih sikit. Lebih kurang 3 inci halia tu opa buat ya. Limau tu pun jangan terlampau banyak sangat ya, nanti dia masam tak rasa bahan yang lain. Jadi kita bubuh limau tu dalam titik dua je. Ini bahan-bahan yang potong ni masukkan dalam tu, kena masak betul-betul ya. Sebab apa? Kalau dia kurang masak bawang tu, bawang putih, halia semua tu, nanti kuah dia rasa tak sedap. Rasanya tu macam ada bawang mentah lagi. Jadi rasa macam tu lah yang jadi tak sedap. Limau tu, air limau tu last sekali baru letak ya. Kira dah masak lah tu. Dah pun masak ikan masak halia. Kalau nak dikukus pun boleh juga kan. Kebanyakannya orang kukus. Tapi opah buat rebus. Ni opah nak buat sambal belacan pula ya. Opah kalau makan yang jenis macam itu, opah mesti nak ada sambal yang pedas lagi. Dah siap semua. Jom kita makan. Jemput makan semua. Hai. Jemput makan semua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin. Jom makan.
Oke. Sampai di sini dulu. Oke, bye-bye. Das. Oke, bye-bye. Jumpa lagi. Jangan lupa tekan subscribe ya. Sokong opah ya. Biar video opah tu berkembang jauh lagi. Oke, terima kasih. Oke, bye-bye.